Aku sibuk, tak boleh tolong kau. Tahu. Sebab tu saya nak minta awak lupakan pasal benda itu. Dah setelah pun. Terima kasih banyak. Aku tak nak kau buat panggil macam itu lagi. Kau faham? Cakap dengan kau ni, aku tak nak kau buat panggil macam itu lagi. Kau faham tak faham? Lagi satu, tak perlu nak canang satu dunia bagi tahu masalah kau dengan aku. Kau nak bagi orang nampak aku ni macam apa? Suami tak ada hati pun. Tak kesian kakak isteri. Macam tu. Jodohkan aku dengan orang yang boleh sayang aku, baik, yang amin. Boleh jaga aku. Amin, amin. Yang penting boleh terima amanah aku. Amin. Tahu. Amin. Sorry. Saya tak ada niat pun nak terkejutkan awak. Aduh, kenapa ni? Kau datang daripada mana tiba-tiba muncul kat sini? Assalamualaikum, Harumi. Assalamualaikum, Juni. Ni aku belikan hadiah untuk anak Harumi. Baby boy, kan? Dah besar pula awak. You nak bunuh diri ke? I am out of my mind. Let me go. I don't nak mati pun. Biar I mati je. Okay. Kita dekat tengah jalan. Why not kita cakap dekat situ? Please. Come. Let me go. What is wrong with you? Kenapa you lintas macam tu? You nak bunuh diri ke? Talk to me. It's not your problem. Jangan sibuk, boleh tak? Purple? My name is not Purple.